Lunch ra ko no. Hay. Kontid na sa kuwana dai. Kontid. Nagigina. Hawa dun. Pirul dai. Ha? Mano mo pirul? Apila ada tu ini ke ko anti man i. Dung. Hoy. Arang mano bugi dung. Mano bugi jaka. Mau mana bapa tegak gini sih. Tak jagudan. Ala, sige lah yes. Hui, sudah lah benar sir. Nah, kawan, ambil lah dong. Siapa juga nak ngareng dodong ni? Dari dalam. Mau atau si kereta selag mall, palet tu dispenser. Asas laser? Dasar.